Virgon Surat Cinta Untuk Stella. Surat Cinta Untuk Stella. Yeay! Ainun! Ainun, aku main ke Ainun. Aku sebut Ainun nama artis sekali ke? Cuma lah Virgon. Dia dah dapat Sampai dah pakai artis. Ainun, Ainun. Aku nama artis sekali ke? Ainun sebut dua-dua. Full kan? Ainun sebut dulu. Ainun sebut dulu. Tak payah. Aku sebut Virgon. Aku sebut Virgon Surat Cinta Untuk Stella. Okay, sebab memang kau kat Ainun. Vote. Cepat. Ainun. Aku dengan Ainun. Umi Ainun. Ainun. Itu dah pasal. Tengok tajuk je kot. Hilang. Massive. Cinta ini membunuhku. Macam mana boleh tahu? Tak tipu. Adik tahu sebab awak dah Indun. Kau keluar frame tak budak? Dewa. 2019. Larut. Kupus. Yes! Weh, dah boleh-boleh. Ini semua ni dapat. Kenapa? Semua ni dapat dah bincang lah. Weh, mana ada ni? Weh! Ready? 3, Penyesa. 2, oh my god. Diorang dia explore tu. Mana Haji dah dengar. Dia dengar. Aku dengar. Tu, nampak? Tajuk dia? Nampak? Tajuk dia apa? Ha? Tajuk dia apa? Tak dengar lagu baby. Bagi. Aku dengar bas lagi. Rolly on the bus. Salah. Kidora. Kidora. Tajuk dia Wheel on the bus. Wheel on the bus. I am captain. Boleh tak bagi tak? Boleh tak bagi lagu yang ada tajuk? Aku tak tahu nak kata tajuk. Ni artis pun tak tahu siapa. Apa benda ni weh? Baik tanya nama pengarah Derek Draymond. Bob Mali. Tajuk? Buffalo saja Bob Mali. Buffalo saja. Bob Mali play lu. No woman no cry. Bukan. Cik, ini tekan. Bob Mali play. One love. Bukan. One love. Pray. Pray to God. Oh my God. Bob Mali. Bob Mali, from my heart to your God. Bob Mali, repent. Tak tahu apa. 6.5 hours later. Day 2. Sebut, aku dengar Ali. Bob Mali, repent to God. Repent them. Day 3. Next song. Repent the song. Repent the song. Day 4. Energy. A few moments later. How long shall it be? Bob Mali, talking to God. Bukan. Jamin dia nama Tuhan dia nama ni. Redemption song. Tak tahu. Apa redemption song? Redemption. Bluebird. Aku nombor gori. Derek Draymond. Bluebird flow. Flow. Kau tak ada. Itu flow ni. Anjir. Ajak aku tahu ni. Gigi ni. How a beautiful life. Wonderful life. Wonderful world. Siapa menyanyi? Penyanyi apa kau menyanyi? William. Robbie William. Siapa orang pertama yang sampai ke bulan? Ni Armstrong. Hey, Armstrong. Armstrong. Liam Armstrong. Betul sikit. Liam Armstrong. Michael Armstrong. Alahai. Aku tahu. Lee Armstrong. L Armstrong. Lester Armstrong. Armstrong. Liam Armstrong. Okay. Salah satu orang One Direction. Louis Armstrong. Louis Armstrong. Aku bagi sampai 90% dia ambil 1% lah. Padamkan! Padam muka lah. Weh, tapi dia tak sebut tajuk tadi weh. Aku dapat 1 point. Weh, sebut lah. Imagine Dragon.
Apa Imagine Dragon ni? Tajuk apa? Hello, hello, what's up, baby, baby? Zero, zero! Zero! Aku tiga dah, ni dua. Abu satu poin, Ainu dua poin, Alif tiga poin. Oh. So, Abu menang. Oi, klik tu. Macam mana boleh seri aku sel 2 point Alif? Alif 4. Tadi ke dah habis dah? Alif 10 tapi seri dengan aku. Itulah aku tak faham. Okey dah, pemenangnya adalah Alif. Yeay. Aku umur Encik Aziz tadi diperkenal. Okey, baiklah. Okey, kita sama-sama. Aino Ali Syafiq dengan batunya 3. Yeay. Batunya 3. Nampak satu ke? Abu dengan batunya 1. Oh, gajal. Bulan ni aku nah, lagi hebat pada orang. Tak kira. Bulan ni tak boleh main dengan Bella kan ni. Bukan, tak boleh. Kalau nak main dengan Alik, Bella kena tolakkan. Bella kena tolakkan. Belakang. Bella kena tolakkan. Bella kena tolakkan. Hei, Mahat. Belak sangat. Ada kau lagu 80-an Alik tau? Alik orang baru. Alik orang bandar. Orang bandar. Public. Okay, jadi Alik. Itulah dia. Kira punya battle. Kami je battle. I'm so. Oh, okay. Oh, tempat tinggi. KS. KS. Okay, so don't forget to subscribe and comment and share. Comment? Come on. Comment. Share, like. Comment. And comment. Comment, share, like. Apa lagi yang ada kat bawah tu, apa sebab bumi semua. Share. Tengok sekali kami punya sinopsis semua. Description. Description, sorry. Lama orang tak masuk video. What? Okay. Kan ni besok pun baru esok tu. Buat baju sama nanti tengok besok balik baju sama kau. Jadi ada apa lagi Aino? Aino nak buat apa? Ada apa-apa. Daripada Super Jam. Eh hey, Aino sekarang boleh cakap panjang. Ha, Aino. Jangan lupa subscribe juga Super Jam. Saturday, Saturday show nak iklan? Boleh. Saya tak nak berakut. Saya nak makan lintut. Jadi kami akhir majlis dengan surah. Tambih kibarah. Apa benda? Oh, ya kan? Besar majlis. Bye-bye. Minta pelik-pelik minta surah, teka teki dan teka pantun. Kita teka hati ke apa semua. Tama-tama. Kami tak sampai tahap tu lagi. Okay? Okay, makcik, faham. Okay. Bye, pergi. Bye, jangan lupa, bye.